Ciao. Hai, berjumpa lagi bersama Kuku Cekin sama Asa. Okey, hari ini Kak Isi nak share homework sate bersama kuah kacang. Setiap kita nak masak kuah kacang, masukkan minyak, kita masukkan sisa bersama bahan sisa. Kita masak menggunakan mod merunji. Okey, kita dah siap pun merunji. Kita gaul seketika. Kita masukkan air lebih kurang 1 liter lebih. Masukkan kacang tanah yang telah kita goreng dan kita kisar. Kacau lagi. Masukkan air asam jawa. Masukkan kecap manis. Masukkan gula melaka. Masukkan gula pasir. Dan masukkan sedikit garam dan juga perasa. Gaul bagi rata. Kemudian kita masuk antara 15-20 minit. Sementara tu kita buat bahan perapan untuk sate. Masukkan semua bahan sisa. Kita blend sampai halus. Kemudian kita masukkan bahan perapan ni ke dalam ayam. Korang juga boleh gantikan dengan daging. Masukkan garam dan perasa. Masukkan sedikit gula. Masukkan madu. Kalau korang tak ada madu, boleh gantikan dengan gula merah. Kacau bagi rata. Dah siap, korang simpan perap selama 2 jam untuk dalam kecil cucuk. Kemudian kita cucukkan sate pada lidi. Okey, dah siap. Jom kita bakar. Okey, kalau korang guna JC10, ambil mode oven. 2 kali masak. Kali pertama 15 minit, kemudian 10 minit. Kalau guna M10, ambil menguji. Okey, untuk first round masak 15 minit, kemudian 10 minit. Okey, sate kita dah pun siap. Jom kita hidang. Inilah dia kejadian dia. Sate dan juga kuah kacang. Nampak-nampak, siap.